tahu ini? Oh, semestinya tidak. Digi Postpaid hanya 5 sen seminit untuk panggilan ke rakan-rakan dan keluarga. Daftarlah dengan Digi 50 sekarang dan dapatkan 1,500 SMS percuma. Tertakluk pada terma dan syarat. Puan, Puan baru lepas memperus gigi. Tapi tahu tak mulut Puan sedang diserang. Eh, siapa serang? Cakap! Bakteria berbahaya. Apa bakteria boleh buat? Pembentukan bakteria boleh menyebabkan masalah mulut. Puan perlukan ubat gigi yang lebih unggul. Hanya Colgate Total memberi perlindungan 12 jam daripada pembentukan bakteria. 12 jam? Selepas makan atau minum pun? Colgate Total tetap melindungi. Gunalah Colgate Total hari ini. Rasai kehebatan rentak Afrika. Stadium Astro Soccer Safari hebat bergegar. Trak-trak 40 kaki bersatu menjadi stadium bola sepak. Memang gempar. Futsal 3 lawan 3, bola sepak freestyle dan tarian pahlawan Zulu terancam bergema. Konsert bersama bintang-bintang